Sangka? Sangka ni memang butik. Bang ame tamung warangnya ni andai. Bang bagus tak kerbau? Warad? Warad? Warad adeki? Emang kita adeki untuk berada kerana ni? Adeki dia ni sili sili bag. Emang warangnya ni bang Mr. Butia? Apa yang nang selamat kerbau? Di scheme ni ke sili sili bag pavi cikaran nanti kita nak kurangkan ni nama mata dem mama. Datang? Datang, lesti menama mati kayaan. Hei! Agak tada? Nggak! Hahaha! Nggak! Lagi nih! Lagi nih! Mungkin! Sili-sili! Oen, nightmare ke lagi di metak benar puluang!